Oke, malam ini kita cerita pasal our mission, misi yang kita perlu capai. So ini updated jam 6 petang. Okay, ini updated jam 6.14. Jam 6.14. Jadi dia tidak terkini lah jam 6 petang tadi. Okay. So kita sudah ada 204 orang. Tim kita ada 204 orang yang aktif. Dia lebih sebenarnya, tapi kalau campur yang tidak aktif dia lebih. Tapi ini yang aktif. Aktif maksudnya orang yang bayar lah. Orang yang bayar yang bulanan tu. Okay. So 204 people. Tu. Saya nak tunjuk yang tu. Okay. So 204 people. So maknanya kita perlukan supaya kita achieve the target. Okay. So ini bahasa orang putih. Bahasa orang putih kita panggil KPI. KPI of DMI. Okay. Jadi kita kena monitor perniagaan kita. Kita kena monitor performance kita as a group, sebagai sebuah kumpulan. Okay, kerana kumpulan ada banyak. Kumpulan ada banyak di dunia ini. Okay. Kita ada hampir 1 juta ahli. Hampir 1 juta ahli lah. Dekat 900,000 orang lah. Seluruh dunia. Okay, seluruh dunia kita dekat 900,000 people in the world yang aktif. Member Live Good yang aktif tu 900,000. Kalau campur yang free enroller tu berjuta lah. Berjuta lah tu. Okay. But yang active members 900,000. So ada lah macam-macam grup kan. Macam-macam grup lah. Grup dari Filipina, grup dari Korea, grup daripada Afrika, grup daripada Eropah, Amerika, grup daripada Australia kan. Dan kita nakkan grup daripada Indonesia kan. Mudah-mudahan grup Indonesia akan tampil ke depan. Akan tampil ke depan membawa nama Indonesia itu. Kan. Menaikkan nama Indonesia itu di persada dunia lah. So I hope ya, tim kita lah. Mudah-mudahan tim kita boleh membawa warga Indonesia untuk ke depan, untuk namanya itu dikenali oleh para usahawan dunia, oleh Board of Directors. Sudah tentu bila ada rakan-rakan kita di sana nanti yang capai pangkat diamond. Bila ada saja yang capai pangkat diamond, of course nama Indonesia itu akan dikenali oleh Board of Directors. Dia akan announce tu, dia akan umumkan tu. Kan? Sebab dia seminggu sekali tu, CEO kita akan announce pencapaian syarikat. Okay? Jadi dia akan beritahu berapa ramai yang capai bronze, silver, gold, platinum dan diamond. Dan siapa yang capai diamond tu namanya disebut. Namanya disebut. Siapa yang capai diamond lah, kalau platinum ke apa belum disebut. Okay, jadi kita nakkan tim kita ni ada yang mencapai diamond,
di Malaysia, di Brunei, di Indonesia dan Singapura. Okay. Oh, siapa boleh tembus Singapura? Ada wakil Singapura? Belum ada kan? Ada wakil kita di Singapura tak? Ya, yang sudah daftar lah. Anybody? Ada siapa yang downline-nya orang Singapura? Tak ada? Belum ada kan? Okay, belum ada. So, yeah, some of you ada connection di Singapura kan? Okay, cuba bawa mereka itu dalam kita punya tim lah. Okay. As of tadi jam 6 petang tu, as 6 PM today, so kita ada 204, 204. Tapi kalau kira mungkin lebih, kalau kita kira jam 9 ni lah, jam 11.30 ni mungkin lebih. Ada few people yang daftar, okay? Tapi mungkin belum diupdate dalam sistem itu. Okay, tak apa, kita ambil lah 204. We have 204 people inside our DMI punya team. Kalau tuan-tuan tambah A kan, tambah 2A ni jadi damai kan. Kumpulan damai ni. DMI tu, tuan-tuan boleh panggil damai kan, kumpulan damai. Okay. Ya. 204. So kita nak kira besok dah become 1st of December. Okay. Tomorrow will be the first day of a new month. Bulan baru, bulan Disember, besok bulan baru dah. Okay. Dan bulan akhir tahun. Kita ni sudah diambang hujung tahun. Another 30 days kita dah masuk tahun baru kan. 2024. Okay. So we have 30 days. Leftovers ni. Kita ada 30 days leftovers days lah, hari yang tinggal. Baki hari yang tinggal. We have 30 days. Now, Sifu dah ajar tuan-tuan. Strategi, kalau tuan-tuan guna strategi 137 itu. Okay. Kalau tuan-tuan guna strategi 137, bring in at least 3 people dalam 1 minggu. 7 hari itu 1 minggu. Dalam 7 hari. Everyone, semua orang bawa 3 orang dalam 7 hari. Okay. Tapi tidak stop di situ. Itu 7 hari. Itu first week. Second week buat lagi. Second week buat lagi. Yeah. Bukan maksudnya kita sponsor 3 saja. Tidak. 137 ni bukan maksudnya sponsor 3 stop lah. Tidak. You keep on doing. Okay. 1 minggu at least bawa 3. Seminggu at least bawa 3. Itu maksud dia begitu. 137 maksudnya 1 minggu tu bawa 3. Kan, 1 week. Next week bawa 3 lagi. Next week bawa 3 lagi. Bila nak stop? Tak kisahlah tuan-tuan. Kan? Sponsor as many lah. Lagi ramai lagi bagus. Ada orang sponsor lebih 1,000 orang. Tuan. I'm telling you, ada orang dalam Live Good sponsor 1,000 orang.
Dia satu orang. Dia satu orang tuh sponsor 1.000 orang. Gitu. Can you imagine that? Kan? Tuan-tuan tak percaya ke? Tak percaya saya tunjuk Kan? Ada yang tak percaya ni. Satu orang sponsor 1.000 orang. Bukan 1.000, lebih 1.000. Lebih 1.000 orang tuan-tuan. Okey. Ya, tuan-tuan pergi ke bahagian leaderboard. Okey. Pergi ke leaderboard ni, tekan yang leaderboard tu. Tekan leaderboard tu. Nampak tu. Nampak tu. Ini senarai tuan, senarai nama orang yang sponsor ramai orang. Dia buat ranking. Okay. Yang paling atas tu paling tinggilah. Dalam senarai ini ada 200 orang. Dalam nama ni, dalam senarai ini ada 200 orang. Seluruh dunia lah. Kan? Tengok bendera tu. Tengok bendera tu. Ini bendera Kanada ni. Ini Kanada ni tuan. Okay. So Daniel Pilon tu, dia sponsor 1.098 orang. Dia satu orang tu sponsor 1.000. Direct. Direct. Waduh, kan. Ini si Jeffrey Aman ni. Jeffrey Aman ni Amerika lah. Jeffrey Aman Amerika. 1.000 juga. 1.061 orang dia sponsor. Ini apa ni? Ini bendera apa ni? Nombor 3 tu. Apa tu? Ini bendera apa? Nombor 3 ni. Siapa tahu? Apa? Bendera apa? India kata India. Nama dia Somalia. Maybe Somali kan. Somali. Ini Mondiali. Dia punya nama tim dia Mondiali kan. So Emmanuel Koko, mungkinlah orang Afrika ni kan. Ini pun Afrika ni. Afrika tu. Ni. Yang nombor 4 tu. Gambar tu. Ini Fernando Santiago. Eric Johnson. Edward Katie. Ini gambar apa ni? Jepun kah? Nombor 7 tu. Itu bukan bendera Jepun ke tu? Nama dia macam nama Afrika pula. Jadi nampak ni kan macam-macam bendera kan. So ada yang beratus-ratus orang ni tu 100 paling bawah tu. Paling bawah nombor 200 lah kan. Nombor 200 tu tengok berapa dia punya. Tak lama nanti si Yakub masuk sini. Kan? Tak lama lagi si Pangeran Yakub tu dia akan masuk sini nanti. 300 lah. Sekarang 300. Okay. So dalam senarai ini ada 300. Dulu 200 ya. Dulu 200. Sekarang dia tambah lagi 100. So 300 orang. Rasanya maybe lah tuan-tuan Kalau tuan-tuan dapat sponsor lebih 57 orang. Siapa yang dapat sponsor lebih 57 orang, dia masuk dalam senarai inilah kan. Kan nombor 300 ni kan 57 orang ni. So far belum ada lah kita punya tim masuk sini. So maybe Pangeran boleh masuk sini kan. Berapa orang lagi tu Pangeran? Okay. So fight lebih 57, your name will be here. Siapa yang lebih 57, nama dia akan masuk sini. Amin. Aku rasa mungkin si Anu juga boleh ni, si Ramlan juga mungkin boleh kan.
Right. Tapi kalau nampak gaya si Pangeran, dia memang laju sikit pasal sponsor ni kan. Okay. So, is it good? Adakah bagus sponsor ramai? Bagus. Baguslah tuan-tuan. Kalau sponsor ramai, nanti tuan-tuan punya bonus metrik, tuan-tuan punya bonus apa nama tu? Ya, bonus metrik juga akan besar lah tuan-tuan, sebab siapa yang sponsor ramai, dia macam orang yang bagi banyak sedekah lah, dan umpama macam itulah orang yang ramai sponsor ni, dia umpama orang yang dermawan, kan? Dermawan. Dia banyak sedekah. Sedekah apa? Sedekah orang. Di mana? Di matrix. Jadi siapa yang ramai sponsor itu, dia akan banyak spill over-nya. Banyak spill over-nya. Sebab dia kan dua saja. Dia dalam matrix kan cabang dua. So, dua orang pertama dia ambil. Yang lebih spill over lah. Yang lebih spill over. Umpama hujan yang turun ke bawah. Kan? Orang lain ambil lah. So it's good. Sponsor ramai bagus. Tuan-tuan akan banyak menderma spill over ke bawah. Itu satu. Yang kedua, tuan-tuan akan dapat akan dapat bonus matching. Bonus matching yang besar. Kenapa? Kenapa besar? Kerana tuan-tuan mendapat 50%. 50% daripada orang yang level 1 tu. Level 1 tu kan orang yang tuan-tuan sponsor. Yang kita sponsor kan level 1. So semua orang tu nanti tuan-tuan dapat 50%. Kan, dia dapat, walaupun dia punya bonus metrik 200 jauh. 200 itu tuan-tuan dapat 100. Kan? Dia dapat 200. Tuan-tuan dapat 100, separuh kan? 50%. 100. Kalau macam tadi yang si Daniel Pilon ni kan. Daniel Pilon. Nampak si Daniel Pilon ni 1,098 orang. Nah, bayangkan tuan-tuan kalau dia punya tim ini tak banyak-banyak lah, cerita 200 saja dia punya matrix. Jadi dia dapat 100 kan. 100 kali 1,000. Okay. 100 ringgit dia dapat bonus matrix daripada 1,000 orang. Bermakna dia dapat 100,000 ringgit. Bonus matriknya itu 100,000 ringgit. Setiap bulan. Sebab matching, dia berulang-ulang. Bonus matching itu berulang-ulang. Besok 100, bulan ini 100,000. Bulan depan 100,000. Bulan depan 100,000. Tu. Jadi menaja ramai itu bagus. Bagus. Okay. Now, tapi tidak semestinya dia menang, tidak semestinya. Tidak semestinya. Okey. Sebab bonus ada banyak, tuan. Bonus kita ni ada banyak kan. Okay? Ada banyak. Dan bonus matching itu dia tidak makan satu level je. Bonus matching bukan makan satu level. Yes, level 1 besar 50%, tapi level 2, level 3, level 4 pun kita dapat juga kan. Bahkan kita boleh dapat beratus level pun kita boleh makan. Okay. Sebab itu Daniel Pilon ini kalau dibandingkan dengan Tim Miller ini nomor 13 tuan. Tim Miller ini nomor 13. Dia sponsor berapa? 259. Banyak tu. Kan? Tim Miller ni sponsor 259. Sekarang Tim Miller ni yang paling
paling besar lah bonusnya, tuan-tuan. Paling besar bonusnya. Okay, kalah si Daniel Pilon ni kalah. Okay. Sebab apa? Sebab Tim Miller punya rangkaian besar. Rangkaiannya lebih besar daripada si Daniel Pilon ni. As a group, total group. Kalau level 1 dia kalah lah. Tapi kalau total group, si Tim Miller menang. Okay, Tim Miller menang. Okay, jadi maknanya kita kena jaga dua-dua. Okay, sponsor juga tapi kena bina juga tim. Okay, kita kena ajar kumpulan supaya ada duplikasi, not just sponsoring. Bukan saja sponsoring. You have to teach your team supaya dia boleh duplicate. Itu yang penting. Okay, itu yang penting. Orang yang sponsor 20 orang. Orang yang sponsor 20 orang tapi dia punya duplikasi bagus. Okay, menjadikan tim dia besar. Boleh kalahkan si Daniel Pilon ni. Boleh kalahkan dia ni. Walaupun dia sponsor 20 tapi dia punya duplikasi besar. Dan networknya besar. Tu. Right, so tidak semestinya siapa sponsor paling ramai dia punya bonus besar, tidak semestinya. Sebab kita punya bonus ni kalau matching tu dia bukan satu level, dia banyak level. Okay, banyak level. So kalau kita main tim yang besar, grup besar, walaupun kita tidak sponsor ramai, maybe only 20, tapi downline besar, second level, third level besar. So you can kalahkan orang yang sponsor mungkin 1,000. Okay. But kalau dua-dua boleh, buatlah dua-dua kan. Oh, sponsor ramai tapi saya punya tim pun besar juga. Kan? Saya jaga kumpulan juga. Itu lagi bagus lah. Lagi bagus. I sponsor 1,000 people and my team very big. Level 2 besar, level 3 besar. Yang 1,000 orang tu aktif. Itu lebih bagus. Itu lebih bagus. So, betul lah Sifu kata, ini bukti dia tuan-tuan. Ini bukti dia. People can sponsor many people, kan. Alah Sifu susah nak sponsor, kan. Aku nak sponsor 2 orang pun susah. Can you see these people, kan. Mereka ni sponsor bukan sikit-sikit ni. Kan. Kalau mereka boleh buat, tuan-tuan pun boleh buat. Ya, ada juga Romeo ni. Romeo, ada kau punya brother kat sini lah. Romeo Mercado. 60 orang dia sponsor, kan. Romeo Mercado. Okay. Hebat tu. Alright, okay. So tengok-tengoklah tu, ya. Itu ranking 300 orang paling top sponsor orang, ya, paling top sponsor orang. Okey, balik kita punya cerita tadi. Okey, kita ada 30 hari. Gendang perang sudah bunyi. Tadi itu mantra Semera Padi sudah dipasang lagunya. Okey, itu perang tu, kan. Jadi kita punya misi perang ni, misi perang. Mission impossible. If you accept this mission, misi anda ialah kita nakkan DMI ini memiliki grup, memiliki jemaah seramai 500 orang, by 31st, 12, diambang tengah malam nak masuk tahun baru tu. Kan, masa bunga api meletup-letup di langit tu kan, kita kena ada ni 500 orang dalam tim damai, dalam DMI. Okay, that is our mission as a group. Now, misi ini juga tuan-tuan kena pecahkan.
Ini misi kumpulan tu damai punya kumpulan. But setiap leader, setiap laksamana, setiap perwira, sama ada lelaki ke perempuan ke, doesn't matter lah. Okay. Perwira kalau perempuan apa? Apa perempuan kalau perwira? Okay, Sri Kandi ya. Sri Kandi. Sri Kandi kan? Okay, so setiap Sri Kandi, perwira Sri Kandi, okay, you have to kena plan, okay, kena plan in 30 days. Remember tuan-tuan, 30 days ialah tempoh, okay, tempoh yang dipanggil short term boost. Okay, dia boost you punya network. Okay, dia push lah, dia push. Macam tuan-tuan nak terbang naik kapal terbang di airport tu kan, di airport. Nak terbang di lapangan terbang tu kan. So dia kena boost kan, dia kena all out lah. All out. Segenap tenaga tu. Segenap tenaga tu dicurahkan untuk aktiviti itu. Untuk aktiviti itu. Aktiviti apa tu? Menaja lah. Menaja lah. Kan? Okay, aktiviti menaja tu lah. Okay. So these 30 days, kalau tuan-tuan hari ini join pun, okay, apa lagi yang sudah lama kan? Apa lagi yang sudah lama? Siapa yang baru join hari ini pun atau besok kan? Hari malam ni dia belum join lagi kan? Malam ni first night dia ikut Zoom meeting si Bugani kan? Besok baru dia nak join kan? Walaupun orang macam tu yang nak join besok. Okay, kalau besok kan 30 days, 31 days actually. You have 31 days actually. Nak sampai 31 Disember kan 31 hari. Ya, tapi tak apalah, kita cerita 30 hari. Dalam 30 hari ini actually you can go to goal. Pangkat yang tuan-tuan boleh capai itu, okay, dengan aktiviti yang saya kata tadi 137 itu. This strategi 137, ya. Tuan-tuan boleh capai pangkat goal itu. Ini dah sebut dah cerita semalam kan macam mana jadi goal kan. So goal kan tuan-tuan perlukan 100 orang je. Dalam tim kita perlu 100 orang saja. Bukan 100 orang yang tuan-tuan sponsor, bukan. 100 orang dalam tim. Inside our team. Bukan level 1. Semua level. Tak kisah berapa level lah. Semua level. Sampai level berapa pun. Itu. Okay. You need 100 people. Kan Sibu semalam Sibu dah cerita tu. Macam mana tu. Kan. Minggu 1. Tuan-tuan sponsor. Minggu 2, minggu 3, minggu 4. 4 minggu lah kan. Okay, starting tomorrow. Minggu 1 aku sponsor 3 orang. Minggu pertama aku sponsor 3 orang. Okay. So minggu kedua sponsor lagi tuan-tuan, bukan tidak sponsor. Okay. But your network yang 3 orang ini continue tuan. Continue sponsoring lah. Everyone continue sponsoring. So minggu 1 3 orang. 1 orang bawa 3 kan. 7 hari. So these 3 orang yang baru masuk tu dia pun buat benda yang sama 137.
So 3 orang bawa 3 jadi 9. Okay, 9 orang ni yang baru join tu dia bawa 3 juga. Kan? Jadi 27. 27 yang baru masuk tu dia bawa 3 orang juga. Jadi 81. So if you total out, kalau kita sum up dia, okay. So ada berapa ni? 3 campur 9, 12. 12 campur 27 jadi 39. Okay, 39 plus 81. Dah jadi 120 orang. Okay, for December, untuk bulan Disember, tuan-tuan boleh ada 120 orang. Okay, from 1st December. From 1st December until 31st. 31st December. 1st December until 31st December. 31 hari actually. 31 hari kan. Kita nakkan setiap orang yang seriously nak buat bisnes ini secara aktif. Secara aktif. Kita nakkan mereka itu semua capai pangkat gold. Apalagi yang sudah beberapa bulan kan. Apalagi yang sudah beberapa bulan kan. Okay. So much easier lah. Much easier lah. Kan ada orang dah, oh tim aku dah 40 orang dah. Macam Julia dah sudah 40 lebih kan. Macam Pangeran pun 40 lebih dah. Okay, you already halfway. Rena 30 lebih dah. Okay. 30 lebih. Tapi sayang Rena masih belum silver. So you have to make that third bronze. Total dah lebih 20 tapi you tak ada third bronze. Tidak ada bronze yang ketiga tu. Master Rena. Okay. Buat tu. Nak dapatkan bronze kan senang saja, sponsor dua. Okay, Rena. Okay. Saya ajar Rena sekejap. Si pun nak ajar our brother Rena ni. Sebab terlalu lama tu tak jadi silver tu kan. Sepatutnya dah lama silver. So you ada 3 kumpulan. Ada banyak kumpulan. Cuba tengok ada banyak kumpulan. Okay. But ada kumpulan yang sudah ada bronze. Ini CWLT. Kan? CWLT itu bronze. Wesley itu bronze. Okay. Ada banyak lagi. So apa yang saya sarankan? Contoh you punya wife. Okay. Wife kat sini. Tengok dia. Ada tak bawa dia? Okay, kalau tak ada, I suggest Rena you masuk Rena 2. Lepas tu Rena 3. Okay, sebab semua bagi tahu satu nama boleh banyak kali masuk. Ya. So Rena 2, Rena 3 letak bawah isteri. So isteri become bronze. So you ada 3 bronze, you become silver. Tu kan. Okay, jangan harap kawan kita kalau dia tak berapa aktif yang kawan kita ni. So you activate the third leg. You yourself kan. Nanti you sponsor orang letak bawah sini lah. So you become a silver. Okay. Ini pelajaran khusus untuk Rena. Okay.
masuk semula, second account, third account. Perlukan email sajalah, email kedua, email ketiga. Create email. Nombor handphone sama tidak apa. Handphone yang sama tidak apa. Yang tidak boleh sama ialah email. So the 30 days challenge. The 30 days challenge. This is a challenge. Cabaran ni. The 30 days challenge maksudnya December challenge lah. The whole December punya challenge lah. Challenge bahasa Malaysia apa? Challenge bahasa Malaysia apa? Cabaran. Cabaran. Cabaran bulan Disember, 30 hari. Cabaran 30 hari bulan Disember. The whole December lah. Kan? So cabarannya ialah to get that goal. To get that goal. Kan? Bukan gold medal, pangkat gold tu. Pangkat gold tu. Okay? Walaupun tuan-tuan besok baru join. Pun boleh dia. Pun boleh. Kan? Apalagi orang yang dah setengah jalan dah tu kan. Dah ada 40 lebih. Tambah lagi 60 kan. Sub-sui lah kan. Simple lah tu. Okay. Dan orang yang baru join besok pun dia boleh capai yang tu kalau dia follow the 137 itu. Just follow the strategy 137. Ajarkan tuan-tuan punya team. Kan sponsor si Ali. Ali, kita buat strategi 137 ni Ali. Ini si Bugani dah beritahu ni. Kita buat 137 ni. Kalau kita buat, kita boleh capai pangkat goal tu dalam 30 hari. 30 hari kita boleh capai goal. Jadi sebelum ujung tahun, sebelum kembang api apa tu, fireworks meletup di udara tu, kita dah gembira dah, kan? Kita dah jadi goal dah. Okay? Jadi kita boleh raikan tahun baru tu dengan pangkat goal. Kan? Macam itulah, itu dah challenge tu. The challenge is, kan, capai pangkat goal so you become a happy person lah. Kan? Happy person masa 31 Disember tu. Masa nak meraihkan tahun baru. The New Year. Kan? Potong kek lah. Tuan-tuan potong kek. Kan? Tulis sana. Tahniah kepada diri aku sendiri. Goal achiever. Kan? Goal achiever. Tulis di atas kek tu. Kan? Tuan-tuan tiup lah lilin tu. Okay, so fight. Okay, everyone fight. Starting tomorrow you have to fight. Okay, bangun pagi-pagi, I need to fight today. Kena fight until I become goal before ataupun on the day 31st tu. Kan? Seloknya sebelum lah. Kalau boleh by Christmas. On the 25th Christmas tu, aku dah jadi goal dah. Aku dah capai goal dah by 25th kan. Lagi bagus kan. Jadi tentu ada extra time, extra days kan. Itu je tuan-tuan. Okay. Follow the strategy 137. Ajar tuan-tuan punya, ajar tim kita bermain dengan benda ni. Okay. But the three people tu dalam seminggu tu 7 hari lah, 7 days. 3 in 7 days. Oh, kalau tak dapat macam mana Sifu? Tak apalah, sambunglah. Aku dapat 2 aja, aku dapat 2 orang saja. 2 orang saja dalam 7 hari. Minggu pertama tu kan. Minggu pertama Disember tu, aku dapat 2 orang. Kurang 1 lah. Sambunglah. Sambunglah. Minggu kedua cari lagi kan. Minggu kedua dapat 2, dah 4 dah. Bukan tuan-tuan stop. There's no stopping kan. Minggu 1 berapa? 2. Minggu kedua 2. Minggu ketiga personal sponsor ni. Ini personal sponsor ni. Personal sponsor. 2. Minggu ketiga ada apa nama,
ada luck sikit lah, extra dapat 3. Kan? Minggu keempat aku tambah expert lagi. Aku bertambah expert, aku dapat 4 orang aku dapat sponsor minggu keempat. Kan? See? So dalam seminggu tuan-tuan bawa berapa orang ni? Kan? 2, 4, 7, 11. 11 orang yang tuan-tuan dapat sponsor untuk 30 hari itu atau 31 hari itu. This is your personal performance ni. Personal performance. Anda berjaya bawa 11 orang in 31 days. So your hierarchy tuan-tuan tu dalam bonus, dalam sponsor punya hierarchy you ada 11 orang. 11 orang direct. Okay? Daripada performance bulan Disember. Kan. Dan dalam you punya matrix, you ada 2, 4. Okay, 2, 4 baru 6. Kan? Jadi ini 1. Jadi 2, 4. Ini yang kelima. Ini yang keenam. Ini yang ketujuh. Ini yang ke-8. Ini yang ke-9. Ini yang ke-11. 11 orang yang tuan-tuan sponsor tu macam ni lah. Your matrix, ini matrix. 11 orang yang kita sponsor tu jadi lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8 sebenarnya. Dia ambil kiri dulu. 7, 8, 9. Dia ambil kiri dulu tu kan. 10. Kan? 11. Okay. Kiri, dia ambil kiri, lepas tu pergi kanan. So ini tuan-tuan punya kerja ni. Aku bina aku punya matrix. Aku tak harap orang bagi aku matrix. Aku tak harap spill over. Tapi kalau ada spill over, alhamdulillah. Ya. Kalau ada spill over, alhamdulillah lah. Kan? Tapi aku tidak mengharapkan spill over. I create my matrix. Okay. Saya create saya punya matrix. Jadi dalam 30 hari tuan-tuan sudah ada 11 orang yang tuan-tuan sponsor itu, direct tu, memenuhi tuan-tuan punya matrix. Ini daripada direct sponsor. Tapi si nomor 1, nomor 2 ni kan tuan-tuan punya direct line. Dia juga main 137. Okay. So everyone is active. Everyone is active sponsoring. So your matrix cepat penuh tuan. Matrix akan laju. Dalam 30 hari itu. Kan everybody is sponsoring everybody. So your matrix cepat berkembang. Sebab nobody is waiting for spillover. Tidak ada yang mengharap spillover, semua nak sponsor. Semua sponsor. Aku nak sponsor 137 kan. Okay, so your matrix dia akan jalan because of everybody is doing the 137. Matrix akan jalan. Jadi tuan-tuan punya downline ini masing-masing akan sponsor akan memenuhi tuan-tuan punya matrix. Kan? Macam itulah tuan-tuan. Okay, become an active person, bukan passive person. Become active person. So, Sifu punya tim damai. Senang pakai damai je lah kan. DMI bagus, damai. Okay, tim damai lah. Okay, tim damai. Sifu ada
Direct sponsor Julia. Julia ada malam ni? Julia ada malam ni? Respon kalau ada. Ada? Tak ada? Sifu ada Pangeran. Pangeran kita ada banyak pangeran. Pangeran Yakub. Kan? Okay. Sifu ada Soim. Okay. Sifu ada Pak Taib. Pak Taib. Siapa lagi? Siapa lagi direct line Sifu? Ya, Sifu ada Noraini pun ada. Noraini Sulu. Okay. Siapa yang Sifu tak sebut ni? Julia, Pangeran, si Rena. Rena. Okay. So, Rena. Julia, Pangeran Soim, Rena kat sini. Okay. Right now, yang paling besar ialah Julia, tapi tidak jauh beza lah. Ya, beza dengan Pak Pangeran ni Yakub ni tak jauh beza. So ni 47 macam tu, ni 40 berapa? 43 kan. So dekat-dekat. Ini 30 something. Okay, Rena kat sini. So grup siapa tu? King Romeo. King Romeo di dalam sini bersama dengan kita punya Major Helmi. Major Helmi. Ini tentera ni. Helmi tu tentera tu. So Helmi, Soim, Helmi, King Romeo. Siapa lagi? King Romeo, lepas tu di bawah sini antaranya si Sifu Ram tu. Pada pandangan Sifu, tim ini akan besar ni. Okay. Dalam pandangan Sifu lah, dalam pandangan Sifu. Wallahu alam, the future we don't know. We don't know the future. But bila Sifu tengok dalam prestasi, kalau kita lihat dalam beberapa hari ini punya prestasi, Sifu tengok this group is going good lah, ya. Berjalan bagus lah. So this group will become a big group. Okay. Pandangan Sifu, firasat Sifu. This group will become a strong group. Right. Why? Kenapa Sifu kata macam tu? Satu, kerana Sifu melihat di sini ada knowledge. Okay. Di sini ada knowledge. Ilmu tu. Sifu melihat di situ ada knowledge. Okay. Knowledge-nya apa? Orang yang boleh menguasai kripto. Orang yang boleh menguasai kripto. Kripto ni penting dalam Livegood kerana itu boleh membantu cara bayar. Dia boleh membantu melakukan pembayaran untuk tim-tim dia, ahli-ahli dalam tim. Itu penting kerana ini speed. In business, dalam bisnes, speed is very important. Especially network marketing. Speed is the key to win. Okay. Is the key to win. The rest. Speed. Dan speed itu perlukan knowledge. Terutama knowledge about crypto. Kerana itu cara bayar, tuan-tuan, kalau kita ada masalah dengan debit card, credit card. Debit card, alamak, aku dah try Sifu. Banyak kali aku try, 3-4 kali try. Tak lepas-lepas juga. Kan? Okay, it can be solved dengan menggunakan kripto.
Masalah itu boleh diselesaikan dengan menggunakan bayar cara kripto. So you solve the problem. Boleh selesaikan masalah yang melambat-lambatkan proses itu. Apabila kita tahu. Apabila kita tahu itu sebagai kata knowledge. This is knowledge, this is skill. Kemahiran. Kemahiran yang perlu dimiliki oleh setiap leader dalam Live Good. Kemahiran menggunakan kripto menjadi fardu ain kepada leader, bukan semua. Jadi kalau kita katakan aku leader, kalau contoh kata aku leader, then you must learn. You must learn about crypto. Bukan nak berdagang kripto, bukan. Bukan nak main jual beli kripto, tidak. Belajar kripto untuk buat bayaran. Okay? Untuk buat bayaran dalam Live Good. Kerana itu adalah payment gateway yang digunakan dalam Live Good. Is one of the alternative way. Tapi that is good way. Dia pantas kan? Tidak bermasalah kepada melambat-lambatkan kita punya proses tu kan. So dia membantu tim kita berjalan laju. Dia membantu our team untuk speed. Kita ada 30 hari ni, 30 hari. Dia ada tempo masa kan. So we need to speed. Tak boleh slow-slow. Kalau slow-slow itu 30 hari nanti limpas lah kan. Limpas sudah 30 hari. Belum mencapai 500 orang. So we need to beat the clock. Kita kena lawan jam tu kan. So we need anything. Apa saja kemahiran yang boleh mempercepatkan proses itu. Antaranya we need to know about crypto. Macam mana nak bayar Macam mana nak bayar guna kripto tu Ada pilihan tu kan? Ada pilihan nak bayar. Dia kena credit card. Credit card. Lepas tu kripto. Kan ada dua pilihan kan? Credit card, kripto. Aku tak tahu ni kripto ni apa benda ni kan. Aku tak tahu ni apa benda kripto ni. So we need to learn lah. Tak tahu belajarlah kan. Tak tahu belajarlah. Bila lagi nak belajar kan. Belajar. Okay. So dalam YouTube ada banyak video mengajar mengenai Binance. Tuan-tuan nak guna Binance kan, nak guna Luno ke? Ya, kalau Malaysia ni tuan-tuan kalau kerajaan kita dia suruh guna Luno lah. Dia suruh kita guna Luno. LUNO. Dia tak suruh kita belajar guna Binance. Kalau tanya kerajaan lah. Pakai guna Luno. Kenapa tuan? Sebab Luno ni dia bayar income tax. So dia ada apa nama tu? Ada manfaat untuk kerajaan. Kerajaan Malaysia ni dapat something lah. From Luno tu kan, platform Luno tu. Ni dipanggil exchange. Luno exchange. So something for the country. Binance tidak ada. Binance tidak ada. Sebab tu nak katakan illegal kan, nak katakan illegal, some people say illegal. Okay? Tapi buat sajalah. Kan, ada orang guna hobi.
Okay, but the biggest exchange adalah Binance. Okay. Exchange yang paling besar ialah Binance, bukan Luno di Malaysia lah. Tapi kalau world, the biggest is Binance. Okay. So contoh nak guna Binance macam si our brother Ramlan, dia guna Binance. Dia guna Binance. Sifu guna Huobi. But maybe Sifu akan tukar kepada Binance. Okay. Baru-baru ini Huobi kena hack. Huobi kena hack. Exchange boleh kena hack juga. So Huobi kena hack. Baru-baru ni lah. But now already okay. Already okay. Okay. Jadi belajar tak. Okay. Rakan kita di Indonesia. Zul Shafar, Haryani, atau siapa-siapa nanti yang join kita di Indonesia. Belajarlah menggunakan kripto itu. Semada nak guna Binance kah atau apakah, silakan. Okay, kena rajin-rajin pergi ke YouTube. Okay, pergi YouTube, search cara menggunakan Binance tu. Mungkin rakan kita Ramlan nanti mungkin kita akan bagi satu sesi untuk dia ajar about Binance, macam mana nak guna Binance ni. Okay. For our members. Kalau dia setujulah. Teach. I'm not the right person to teach because Sifu pun baru menggunakan. Okay. Ya macam itulah. So belajar tu dah. So belajar, ambil kemahiran itu untuk kuasai skill, okay, menggunakan kripto, tujuannya untuk bayar langganan, okay, langganan atau bayar pembelian produk pun boleh, kan, menggunakan kripto itu. That will solve many problems yang akan dihadapi oleh kumpulan. So lebih ramai ahli member kita yang mahir dalam kripto, lebih bagus, lebih cepat berkembang tim kita. Sebab ini salah satu kemahiran yang kita perlu miliki. Okay. Now, kenapa saya tadi kata begitu? Sebab apa? Si Ramlan ada di sini dan dia tu menguasai skill itu. Dia sudah lama guna Binance tu. Okay. So Sifu boleh jangka dia punya tim akan cepat membesar, okay, because dia ada knowledge, ada skill tu. Right? Now, so tim Soim ini akan besar insyaAllah. Maybe Ramlan dia boleh jadi goal by the end of next month, maybe, kan? Kalau dia full swing, dia boleh jadi. Maybe juga Romeo. Okay, so for team type, okay, team type ni, 4 type. Team 4 type ini di sini ada Muassis. Di sini ada Zul Shafar. Okay, di sini ada Haryani. Now, Haryani Sifu tidak berapa kenal lagi. Okay, Sifu tidak berapa kenal dari segi kerja dia. Sifu tidak berani komen. Sifu tidak berani komen lagi. Sifu tidak berapa kenal. Ya, Haryani Sifu tidak berapa kenal. Tapi dari segi Muassis, Muassis dengan Zul Shafar, dalam beberapa hari ini, dalam beberapa seminggu begitu, seminggu 2 ni, bila Sifu tengok dari segi kerja mereka, itu, it is positive. Okay, it is positive. Yang mereka ni boleh besarkan this group. Okay, jadi the key person on this leg. Sebab Sifu tengok, Sifu tidak melihat kepada direct. Kalau direct itu 4 type. Okay.
Sipu tidak melihat kepada direct, Sipu melihat kepada the whole team. Tim itu, tim di bawah Pak Taib itu, siapa the key person? Who are the key person? Jadi Sipu melihat kepada dua orang ini. Okay. Jadi Muassis dengan Zul Safar itu, Sipu melihat ada dia punya apa nama kepimpinan di situ. Masih Sipu nampak. Okay. Hari ini Sipu belum lagi sebab dia baru saja. Jadi baru saja. Mungkin dalam seminggu dua kita akan tengok, Sipu akan tengok macam mana prestasi dia, macam mana komitmen dia. Okay. Barulah Sipu dapat nilai. Ya. Jadi buat masa ni Sipu belum berani nak nilai. So this group will be big because Sipu tengok perancangan Muassis, perancangan Zul Safar itu, dia ada perancangan untuk besarkan network itu, kan? Dan dia ada perancangan dan ada tindakan. Okay, so they are actively doing their work. Okay, good. So grup Pak Taib ini dia akan besar. Okay. Jadi Soim punya grup akan besar, grup Pak Taib akan besar because dia ada players inside. Ada pemain-pemainnya di situ. Ada dia punya laksamana di situ. Kan? Ada beberapa orang laksamana. Okay. So next group. Ini dah dua ni. Ini dua kaki besar ni, tuan. Okay. Now the next group is Julia. Sekarang dia paling besar. Sekarang grup dia yang paling besar. Okay. Now Julia Julia memang kawan lama dan dia work harder dan dia bersama suami dia. So dia working together dengan suami dia, bagus kan. So dia ada suami isteri yang bekerja. Okay. So Sipu boleh harap kepada mereka ini. The players inside this group. Siapa orang yang boleh dikatakan leader di dalam grup ini? Okay, leader. Sipu belum nampak lagi orang yang Sipu boleh katakan leader. Tapi orang-orang yang semangat tu ada. Orang yang bersemangat tu ada. Kan? Orang yang nak buat kerja tu ada. Okay? Tapi nak dipanggil leader belum sampai kategori itu. Ya, belum sampai kategori. But there are people inside this group yang working, yang bekerja. Okay? Contohnya Mariam Hassan. Mariam Hassan kerja kuat dia kerja kuat. Ya. But belum boleh dipanggil leader. Okay? Leader ni maksudnya dia boleh pimpin sendiri. Itu leader. Leader maksudnya dia boleh bergerak sendiri. Dia boleh bergerak sendiri. Okay. Jadi Sipu nak tengok siapa dalam tim Julia ini yang boleh bergerak sendiri. Macam si Julia. Macam Julia dengan suami dia boleh bergerak sendiri. Dia boleh ke sana kemari. Kan. But siapa lagi yang macam mereka tu yang boleh bergerak sendiri? Sipu belum nampak. Ya. Belum nampak lagi. Maybe ada tapi belum muncul. Belum ke depan. Okay. But they are doing good because walaupun tidak ada leader yang ketara tapi ada yang bekerja. Ada yang bekerjalah. That's why dia punya team moving, okay? Team moving dan dia sekarang paling besar. So, yeah. So ini potensi akan besar juga, okay? Potensi akan besar juga. So next group is Pangeran Yaakob. Group Pangeran Yaakob. Okay. So Pangeran Yaakob ini he is very hardworking. Dan dia paling ramai menaja. Orang yang paling ramai menaja setakat ini dia lah, Pangeran Yaakob lah. Dan dia punya tim pun growing. Okay, sekarang ni nombor 2 paling besar tim dia lah. Nombor 1 Julia punya tim. Second Pangeran Yaakob punya tim. Okay. So siapa dalam timnya yang boleh dijadikan leader? I don't know yet. Okay, Sipu tidak tahu. Mungkin nanti si Pangeran Yaakob boleh bagi tahu Sipu, siapa engkau punya
punya tim yang ada boleh jadi leader. Okay, jadi leader. Jadi leader ni macam si Furam tu. Ya, dia boleh bergerak kan, dia pergi sana pergi sini, macam si King Romeo. Itu leader lah, tuan-tuan. Itu kategori leader. Kategori leader, dia can move around tanpa bantuan. Kan, sekejap-sekejap dia pergi mana? Pergi Telupit, kan? Dia pergi sana, pergi sini, pergi situ. Dia yang initiate the movement. Dia yang initiate the movement. Dia yang initiate tanpa ada bantuan. Okay? Itu leader lah tu. Itu leader lah tu, kan? Dia pergi sana, dia cerita. Dia yang cerita. Dia yang present. Okay, dia pergi sana, jumpa orang, dia present, dia yang present. Itu leader lah. Itulah kategori leader. Kalau tuan-tuan perlukan orang lain yang present, you are not a leader yet. Tuan-tuan bukan leader. Kan? Aku boleh bawa orang, tapi aku tak boleh cerita lah. You are not a leader. Bukan kategori leader. Sebab tuan-tuan perlukan orang lain yang sampaikan. Okay? Tuan-tuan masih dalam kategori orang yang rajin. Orang yang rajin lah. Kategori orang rajin. Tapi perlukan orang lain untuk buat penyampaian. Okay? Jadi memang tidak semua orang boleh jadi leader. Tidak semua orang boleh jadi leader. Jadi kalau tuan-tuan dalam kategori orang yang tidak boleh jadi leader, tuan-tuan kena rapat dengan leader. Okay, harap bantuan dia untuk closing. But at the same time, tuan-tuan kena belajar lah. Tuan-tuan kena belajar menjadi seorang leader. Kan? Kena study, kena practice. Okay? So Panggilan Yakub dia punya team is growing. Okay? Tapi Sibu tidak nampak siapa yang dipanggil leader di situ. Okay, nanti mungkin ada, walau alam. Sibu pun tak tahu. Kan? Yang Sibu tahu si Pangeran lah. Dia kesana kemari begini kan. Okay. Pangeran tu leader. Pangeran is a leader. But siapa leader di bawah dia, Sibu tidak tahu. Sibu tidak tahu. Harap-harap nanti ada beberapa orang leader seperti dia yang boleh majukan tim ini. Tim Pangeran Yakub punya tim itu. Kan? Harap-harap. So dia ada tim di mana? Dia ada tim di Beaufort ke apa, banyak tempat kan. But I need people yang boleh jadi leader. Kan dia kata dia di Beaufort, dia boleh gerakkan Beaufort tu. Tanpa bantuan Pangeran Yakub dia boleh bawa. Okay, dia boleh sendiri present. Itu baru kita kata leader. Itu kan. But anyhow, this group is growing. This is growing because Pangeran Yakub dia aktif. Tu. So Rena punya grup, siapa di sini yang tim Rena yang boleh dipanggil leader? Siapa di sini yang dalam tim Rena yang boleh present sendiri? Siapa tanya ni? Dalam Zoom meeting ni, siapa dalam tim Sirena yang boleh present, yang boleh sampaikan lead good ni kepada orang lain? Anybody? Ada siapa? Respon. Buka mikrofon. Saya boleh Sifu. Saya boleh present. Saya sudah present. Ada 3-4 orang saya dah present sendiri. Tidak payah pakai si Rena pun. Saya present sendiri pun boleh. Okay. Rena dia boleh present. Okay. Sebab dia Sifu tengok dia kesana kemari juga tu di KK tu kan. Okay. So maknanya dia boleh present. But selain si Rena, anybody else inside Rena punya team ada tak? Tim Rena siapa? Si Welty tim dia di bawah si Welty. Tu tim Rena. Dan tim Rena sekarang growing juga. Dia Sifu nampak bertambah. But Sifu nakkan ada orang di situ yang boleh present.
Okay. Yang boleh present sendiri tanpa bantuan. Tak ada. Dalam meeting kita tak ada. Dalam tim Rena yang boleh present, yang boleh sampaikan. One table talk pun tidak apa. Present itu bukan maksudnya present di hotel, tidak. Maksud Sifu yang boleh sampaikan one to one. Di meja kan? Di meja one to one, dia boleh present. Dia boleh sampaikan. Okay? Maybe mungkin ada, walau alam Sifu pun tak tahu, Sifu tidak tahu. Okay? Mungkin ada. Wasli bawa radio kan? Ada Wasli ada? Wasli ada tak? Meeting ni ada? Tak ada. Wasli Sifu nampak mungkin dia boleh present sebab Sifu nampak dia jumpa orang juga kan? Dia jumpa orang di apa, kedai kopi ke apa tu kan? Maybe Wasli boleh present. Mungkin Welty boleh present. Kan? So harap-harap Wasli, Welty ni boleh bantu tim Sirena ni untuk membesar. Okay? Harap-harap begitulah. Mudah-mudahan ada lagi orang lain selain Wasli, selain si Welty yang boleh menjadi leader di situ. Okay? Ya, itulah. So this is the 5 groups. Okay, Sifu ada 17 grup. Sifu buat masa inilah. Sifu ada 17 grup. But daripada 17 tu ini 5 grup itulah yang terbesar, yang teraktif lah. Okay, antara 17 grup itu 5 grup inilah yang mempunyai kekuatan, mempunyai kekuatan untuk berkembang. I hope starting tomorrow ya, bermula 1 Disember sampai 31 Disember. Sifu hari-hari monitor. So I hope these 5 groups, 5 kumpulan ini akan lahir. 5 kumpulan tadi itu akan lahir sekurangnya 1 gol. Dalam 30 hari akan datang ni, bermula besok. By first sampai 31st ni, mudah-mudahan Sifu doakan setiap grup ini akan lahir sekurang-kurangnya 1 orang gol. Tak kisah dia di level berapa. I don't care level berapa. Ya, level ke-10 ke, ke-11 ke, 12 ke, tak matter. Yang pentingnya setiap grup ini ada lah. Ya, ada lah. Tim Julia ada. Tim Pangeran ada. Okay. Tim Pak Taib ada. Tim Reno ada. Soim. Tim Soim ada. Ya, dia di 5. Okay. Tak kisahlah King Romeo ke, si Ramlan ke, it doesn't matter. But at least 1 person akan menjadi gol. Kalau dua jadi gol, lagi bagus. Ya. Lagilah bagus. Okay. So, kalau ada 1, 2, 3, 4, 5 ni, bermakna garanti ada 500 orang. Kerana gol itu kan 100. Okay. Gol itu kan 100. Jam 11 sudah. Jam 11 malam sudah. Okay. Ini panjang, malam ini panjang sikit. Okay. Ini kan peperangan. So, gol maksudnya at least ada 500 orang. Garanti ada 500 orang lah. More than 500 tu. More than 500. Okay. So laksamana setiap kumpulan. Laksamana di sini 5 kumpulan ni. So from tomorrow is your fight. Okay. Perang. Besok dah perang dah. Aku nak perang dah. Perang tu maksudnya kita perangai kita tuan-tuan. Bila Sifu kata perang tu, lawan kan. Lawan tu maksudnya lawan diri sendiri. You are not fighting other people.
Kita lawan diri kita. Apa dia? Sifat-sifat tu. Sifat-sifat yang negatif. The war, perang itu adalah melawan diri sendiri. Lawan apa? Lawan sifat negatif tu. Kan? Lawan sifat negatif apa? Malas. Malas. Okay. Menanggu-nanggu. Menanggu-nanggu. Nantilah. Itu sifat-sifat negatif. Oh, si Anu tu. Kan? Oi, bagus engkau jumpa si Maimunah. Kan ada kawan kata gitu. Si Maimunah kau jumpa dia tu, dia bagus tu. Bagus engkau kontak dia. Buat pertemuan dengan dia, kau ceritalah pasal ikut dengan si Maimunah tu. Nah, kalau kita sifat negatif, nantilah. Tunggulah. Minggu depan lah. Itu kan? Itu sifat negatif. Okay? You are fighting that sifat itu. Ataupun tuan-tuan kata, alah Maimunah tu, aku tahulah dia tu tak boleh Arab lah tu. So you are buat satu andaian sudah kan, yang dia tidak berminat. Kita tidak tahu kan. We don't know. Kan? Kita tidak tahu. Maybe Maimunah itu tengah mencari bisnes kan. Dia tengah cari apa bisnes aku nak buat dia. Kan? Kalau tuan-tuan jumpa dia, menjadi kan. Okay? Oleh kerana tuan-tuan ada negative mindset toward her. Kan? You are prejudge. You are prejudging somebody. Orang berubah kan. Maybe dulu-dulu dia negatif. Maybe dulu-dulu lah. Kan? But now dia sudah change. Become a better person. Kan? Ada lepas peluang dah. Okay? So never prejudge people. So yang sibuk masukkan perang ialah tuan-tuan kena lawan sifat-sifat negatif. Okay? Diri sendiri. So for the 30 days that tuan-tuan kena lawan tu, become very very positive person. Tu. Kan? Ni perang ni 30 hari ni, aku kena jadi orang sangat positif lah. Aku kena jadi sangat positif. Okay? Tidak ada keluh kesah. Jangan keluh kesah. Jangan keluh kesah. Aku lemah lah, aku inilah, aku ini. Itu akan melemahkan tuan-tuan tu. Your mindset tu. Kebanyakan orang ni dia fail because dia gagal melawan diri dia. Kegagalan kita dalam bisnes because we fail to fight ourselves. Mengalahkan diri kita yang negatif tu. Tuan-tuan terkongkong kan, dengan sifat negatif. The winner is the person who wins against himself. Itu. Pemenang itu adalah orang yang mengalahkan dirinya itu. Okay? Menguasai dirinya. Menguasai nafsunya. Menguasai sifat-sifat negatifnya. Siapa yang menang tu, dia menanglah war tu. Dia menang peperangan tu. Okay? So, cukuplah tu. Kan? 11.08. So, sebelum kita berhenti tu, seperti beritahu dalam WhatsApp, okay, Sibu nak dengar beberapa orang, Sibu nak dengar beberapa orang ni, ya, untuk sampaikan dia punya perancangan, dia punya goals, okay, for the 30 days, this December. Sibu nak dengar beberapa orang, dia punya perancangan dia, apa dia nak capai, okay? Nak capai goal ke tak ke, ya, nak sekadar sibuk ke, kan? Silakan beberapa orang, maybe you can talk about 3 minit je tu, 3 minit cukup lah, ya. 3 minit atau lesser than that. Okay, siapa-siapa silakan buka mikrofon, sila sampaikan tuan-tuan punya your December. Anybody?
Assalamualaikum Pak Sibu. Waalaikumsalam. Saya Zul Sapar. Apa yang saya sedang kerjakan, insyaAllah minta tolong doa daripada tuan-tuan dan puan-puan di grup. My achievement, insyaAllah, within 30 days from now, from today on, saya dah kontak Singapura, saya dah kontak kawan saya 4 orang di Toronto, Amerika, betul, saya punya schoolmate. And kalau dekat Kepulauan Riau, memanglah kita banyak pulau, 740 buah island. But however, dunia sekarang tak perlu jauh-jauh, kita pakai phone. So I got my own prospect checklist that I have met already, and tiap hari, tiap pagi malam I contact terus. InsyaAllah I will have Pak Taib as my upline and Pak Masis. So insyaAllah you will see within the end of this month, insyaAllah. So mungkin besok lusa ada Singapura sama, tambah lagi Singapura sama beberapa pulau Indonesia. Tapi kita kena sabar. Saya janji saya akan show what I can do, insyaAllah. Tolong doakanlah daripada Sipu dan upline saya, Pak Taib, Pak Muasis. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Okay, good. Siapa lagi? Assalamualaikum Sibu. Assalamualaikum. Saya Muasis dari Kuala Lumpur. Ya. Strategi yang telah kami atur dengan Pak Safar, Pak Zul, sebetulnya saya kata tinggal tunggu Pak Taib saja. Pak Taib belum balik lagi sekarang ni. Jadi insyaAllah ada bulan Desember ini setakat 100 mungkin boleh dapat. Alhamdulillah. 100 boleh dapat. InsyaAllah. Mulai besok. Tadi saya ada masuk sipu tak jawab gitu. Aduh. Tak buat tu. Ada satu orang masuk tadi kan. Oh, ya. Ya. Ya, sudah buat. Dia cuma apa nama? Tunggu si tunggu si Ramlan, ya, Ramlan. Kita punya kripto, kripto tu. Okey, tak apa. Ya, lepas nanti. Kami akan belajarlah kripto tadi, insyaAllah. Ya. Mengenai prospek, memang apa yang dikatakan Pak Zul, insyaAllah memang ada. Saya pun dah sampai ke India dah. Diam-diam ke India, ke Myanmar, ke Bangladesh. Alhamdulillah. Tapi dalam 2-3 hari ada berita macam mana. Memang perancangan tu apa yang Sipu bagi malam ini memang terbaik bagi saya. Ya. Terbaik untuk menghadapi bulan Desember ini. InsyaAllah. InsyaAllah. Okey. Assalamualaikum. Ya, mudah-mudahan Muasis dengan Zul Sapar boleh jadi pangkat gol dalam by the end of the December, insyaAllah. Okay. Ya. Secara kalau kita ambil dari secara apa tu perancangan apa tu, insya-Allah mereka ini Muasis dengan Sudhafar ini insya-Allah boleh capai itu. Sibu tidak nampak dia punya reason tidak capai. Okay? Mereka boleh capai insya-Allah sebab dia punya network-networknya itu kan. Mereka ada network. Jadi nak onkan saja ada network. Okay? So itu kelebihan orang yang sudah ada network. orang yang sudah berumur ini mereka itu ada rangkaiannya. Nah, tinggal nak onkan saja. Okay? Ya, siapa lagi? Tim daripada ni. Tim Soim ni. Tim Soim. Si Helmi ke, si King Romeo ke, Ramlan ke. Okay, siapa nak cakap? Ramlan ada? Ya, Sifu. King Romeo, sila. Ya. Buat masa ni untuk Desember memang ramai yang mau join. Memang saya target memang ada dalam 10 orang lah begitu. Ini saya punya first level. First level. First level.
memang saya sudah target dari mula saya join lagi. Semua yang join di grup Zoom meeting ini ada yang belum join lagi. Oh iya kah? Nah, betul. Tapi mereka ikut Zoom meeting. Oh, bagus, bagus. Ikut Zoom meeting. Mereka cakap tunggu gaji saja. Okay, good. Tunggu gaji saja. Lepas tu saya ada plan mau pergi KK juga. Ini saya plan saya ini macam solo lah, solo. Setiap mana-mana daerah tu yang macam KK tu saya akan pergi sana macam dalam 1-2 hari untuk pergi servis dorang lah. Oh. Saya akan pergi servis dorang macam contoh di Ranau, di Lepit. Saya akan pergi juga macam Kudat ni kampung mentua saya. Oh. Ya, Berambangun. Oh. Berambangun ya. Dan itulah setakat ini. Tapi sebenarnya banyak tempat yang banyak juga downline saya. Tapi saya target dari RKK lah.